The day he joined Nongtrei SSA for Kalamajang All Makhaya SSA Non-Teaching Staff Association. Kalapoy is kapor miyit madaga jan miyit. Pat kibabun ki brown chikaji ki kilapulong yaka jing samiyit. Hakati ka jaka kabakli ki namunay na step katah po manan malki. Pat kum kum kikubor kibalayol ay thu bok Commissioner Secretary Education ulaman yikandu iki madaga jan miyit. And thu manakalam jok umutin nabak kajala ukonrat sangma ulaman khot yakaran ki asyay kasmi. Habai kerana kita katakan untuk kita kan juga association kira itu, baik kira pentingnya bahawa komisen sekretari orang yang kedua itu, boleh itu untuk kita khubar bahawa menteri yang bahawa orang kau yang kini kira saya kesini tambah cepat cepat, aku polkan apa jika kau yang kini kira halu kini kira jeng dawa ke jengki, baik jeng dawa jengki kira apa kira mau bahawa jeng pentki berapa persen yang kau tulap ke jengki, r persen yang kau increment kau baca orang kau seniority, baik kau urusan persen yang kau increment mana kesenian. Kini kejeng yang hik jengki kalau halor maka sokar kam semas ngap kejeng dawa kejengki kebalan ni mentala prasnam. Thank you.